Dua rumah habis semua. Itu barang-barang tak ada simpan, sikit pun tak ada. Itu kereta tenggelam ada, motor 4 biji. Nampaknya, rasanya lah setakat ini banjir ada besar sikit pada biasa. Kalau biasa, dia kalau hujan lebat macam-macam pun, dia berhenti setengah jam rumah kering. Tapi ini, tahun ini, kali inilah dia hujan daripada pukul 3 petang. 3 petang awal sampai ke malam, itu memang banjir. Alhamdulillah, kita telah membantu untuk membersihkan setelah berlakunya banjir kilat lah. Selama 2 hari, beliaunya telah ditempatkan di tempatan sementara. Tapi hari ini dah balik sini dan tapi rumahnya perlu bantuan sedikit lah untuk kerja-kerja pembersihan. Maksudnya kumpulan kita telah mampu menjalankan 2 kerja pembersihan di 2 buah rumah. Alhamdulillah. Terima kasih rawatannya. Salam semua. Ini kira-kira gotong royong lah yang kita buat. Oh, 因为想到小朋友这样子很痛点嘛，然后就带我们来学习一下，其实是很有意义啦，可以陪小朋友。